What are you doing, Irina? Irina? What are you doing? What are you doing, Irina? Having a hard time? Ni kasut siapa ni? Dina. Kasut Dina? Kenapa kasut Dina macam kasut lelaki? Dina. Ha? Dina. Boleh pakai ke? Boleh. Ha? Besarnya kasut. Sila. Kenapa besar? Sebab dia besar. Ha? Sebab dia besar. Sebab dah besar. Pandai ke ikat tali kasut? Pandai. Macam mana ikat? Ikat macam ni. Pergi ke? Ya. Macam mana ikat tu? Macam mana ikat tu? Kenapa ikat kaki? Kaki. Ha, dia terbuka. Ha? Dia terbuka. Besarnya kasut. Ha? Nak beli sendiri. Beli sendiri. Beli kat mana? Kat Big. Dekat Big? Oh, Big ada jual ke? Ya. Berapa ringgit? RM6. Ha? RM6. RM6 murahnya. Ha. Wow. RM6. Murahnya. Ini kasut perempuan ke kasut lelaki ni? Kasut lelaki. Ikat lagi ikat kaki. Macam mana tu? Ting. Okay, bye-bye. Bye-bye.